quién solo que somos tontos en el Jamaica, ni que te acabo mal. Hay que ser 7 exponente en el gen. Solo si copia. Absorbo sistemas campo. Si me tibio sabes si da campo. So que te gana. No. Getting the video about it one at a time. And Johnny workers sit down both here into market fire box into market value music money. As a new market tak buang kan. Because the jala dulu ni tak buang kan. Mungkin dia kena bakar. Dia ada cukup sekali untuk market fire. Kita pun nampak lapar tak salah. Ini pasal ni berjaga kat sini, berjaga kat sini bukan nak nolong. Ini pun nak on the way tak pula. Sempurkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 anggota kat sini. So kita untuk teman-teman jok sebelum lapak ni saya nak makan. Ok guys, itu sahaja guys, sekian, terima kasih.